lagi untuk mencari punca air. Aku rasa tak pernah orang sampai kat sini sebab tak ada jejak. Buah ni boleh makan lah untuk survival. Hanya kami saja yang ada dalam hutan ni guys. Misi kami kali ni ialah mencari punca air sungai. Sumber air daripada Sungai Kinta adalah daripada anak-anak sungai daripada Bukit Keledang Sayung. Kami akan cari di mana punca sebenar air tu di atas bukit tu guys. Itu adalah salah satu punca air yang mengalir ke Sungai Kinta. Aku bersama dengan anak aku ni, Ahmad. Hai. Kita akan naik bukit setinggi 800 meter pada arah laut dan juga sejauh 6 km. Kami akan cuba sampai ke hulu sungai yang paling atas sekali. Ini dia guys. Nak air terjun. Ini dia guys. Air sungai. Air terjun ni agak besar dia punya saiz dia. Jadi kita akan explore. Oh, memang sangat menarik lah untuk temui water source air terjun ni. Air pun cantik, jernih. Banyak ikan. Kita sambung balik ekspedisi kami untuk mencari punca air. Kita akan naik atas lagi untuk mencari punca air. Air terjun ni akan bercantum dengan Sungai Kinta yang besar tadi. Ulat gonggok giant. Naik. Okey, bye. Okey, ni air sungai yang tadi ya. Kami masih dalam trek lagi. Kemungkinan besar bila kita nak cari air, punca air, confirm takkan ada trek macam ni. Daripada sungai yang besar tadi, air terjun tadi, dan kami akan redah. Jom ikut kami. So geng, sabar geng. Okay guys, kita redah je. Ikut je anak sungai ni. So guys, ini sungai dia dah telah pecah dua. Kita ada punca mata air, ada air mengalir yang kecil tu. Itu ada anak sungai yang pertama yang akan bersambung dengan sungai ni. So kita akan pergi naik atas lagi. Ni dia. Terus kita akan singgah minum sekejap. Sungai ni sekarang ni dah terpecah dua. So satu belah sana dan satu bahagian sini. Kita akan naik lagi sampai atas. Sungai dia dah semakin kecil lah. Okay, kita minum sekejap. Ambil air. Anak sungai. Kami akan terus. Oh, ni tak ada trekking ah. Dia tak ada bekas-bekas jalan yang ada orang lalu kat sini. So kami gamble je. Tu anak sungai tu. Kami akan terus mencari punca anak sungai. Lalu ke bawah pokok.
Okey, mat. Kenapa dia banyak daun, tak banyak pacar? Okey, kami akan menuju ke anak-anak sungai ni. Mana itu? Wow. Dia punya stream dia. Wow. Yuk. Ini pun ada satu sumber air juga. Dia akan bercantum dengan anak sungai yang bawah. Ini daripada tanah-tanah. Nampak? Ni adalah mata air. Dan kawasan tu tak ada, nampak? Okay, nampak Mana datang ni? Dekat tanah. Nampak? Nampak? Dah jumpa dah. Okay guys, kami dah jumpa ni mata air. Kawasan atas ni dia tak ada air. Dan tiba-tiba air tu keluar daripada batu ni. Dah, jom. So tadi dah jumpa satu point. Sebenarnya banyak water point yang macam tu. Ni ada air terjun. Air ni dah semakin kecil lah. Tadi dah besar kan, sekarang dah semakin kecil. Penat juga, jauh juga nak travel. Itu dia. Okay guys, kami akan redah lagi untuk mencari water point yang paling terakhir sekali. Ada swing guys. Alright. Wow, menarik ya. Okay guys, kita akan terus lagi. Jaya juga lepas. Okay, so guys, ada lagi anak sungai. Tu aku cakap tadi. Macam aku cakap, dia adalah datangnya daripada pelbagai cabang anak-anak sungai ni. Nah, ni adalah salah satu cabang anak sungai. So, dia bertembung. Memang banyak anak sungai yang terlibat. Seperti ni. Dia combine pula dengan, dia cantum pula dengan sungai yang kecil tadi. So akan menjadi lebih besar. So jom guys, kita explore anak sungai ni. Ni dia masih makin kecil lah, nampak. Punca dia. Banyak dia punya combination dia. So ada banyak point dia. Dia tu dia. Banyak point dia. Dan datangnya daripada batu tu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, come. Aku rasa tak pernah orang sampai kat sini sebab tak ada jejak
orang jalan sini pun. So kami akan explore. Okay, datang daripada sini dan air tu mengalir, pecah lagi datang daripada bukit sana, daripada batu. Ini dia. Tadi dah jumpa satu point, kita akan cari lagi point yang lain. Dah semakin kecil air dia. Dan sini ada batu, tapi batu ni memang tak boleh panjat lah, licin ni. So kita akan naik atas tu guys, kita cari. Okay. Wow. Ini last ni. Ni last dia. Tapi kat atas tu lah, kejap lagi kita jumpa. Macam mana nak pergi kat situ ni? Kita panjat dah. Tak, dia punya kawasan keluar tu. Sekejap. Panjat ni. Panjat guys. Okey, dah dapat dah panjat. Itu dia. Kunci air dia. Okey, dah jumpa. Ni. Ini lagi water point. So banyak kan. Okey. Ini tu dia. Itu dia. Yes. Ya, aku dah jumpa dah geng. Ini dia. Okey. Tengok atas ni ya. Atas ni bukit, tak ada pengaliran sebarang air. Dan ini mana datang. Dia keluar daripada bak mata air. Keluar daripada batu ni. So, dia akan mengalir. Ini air segar ni, selalunya aku akan minum lah. Air cantik air dia. Mata air dia guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Baik geng. Buat air bersih. Ni tadi. Yang tadi tu aku ambil tu. Dan sini pun ada lagi. Dia. Bak. Ada lagi. Source of water. Datangnya daripada tanah ni. Kat atas tu tak ada air. Kat bawah ni tiba-tiba ada air keluar. So okay guys, jumpa dah kita. Okay, terbaik. Penat juga aku ni. So stay tune guys, kami akan cari punca air yang paling ujung. Tadi dah jumpa 3 point, 3 water point air. Jadi kami akan cari lagi. Jaga step anda. Okay. So kami akan terus. Okay, ini satu sungai. Sungai ni pun aku tahu mana punca air ni. So nanti aku tunjukkan. Di atas ni dia memang trek nak pergi tu. Ke puncak. Ya. Ni memang nak pergi ke puncak tu. Ya. Air pun dah semakin mengecil. So insyaAllah kita akan jumpa dia punya the last water point sungai ni. Sebab besar Jaya Mini Pit. Okay, jalan. Okay, bagi dia lepas. Oh, dia dah suka dekat kamu, Mat. Tak nak. Dia suka bawa balik kot. Boleh je, beli dia. Dia kena ada lesen benda dia. Kita tak boleh ambil sebarang binatang dekat hutan simpan ni. Okay, kita lepaskan. Biar dia bebas. Besar. Air terjun tu sudah kedengaran semakin sayup. Ini atas. Air dia semakin kecil. Air dia. Okey, kita akan naik atas tu melalui jalan tepi ni.
Dia banyak punca air dia. Dia akan bercantum. Nampak? Ada lagi. Ini tak ujung lagi ya. Atas tu ada lagi ujung. Okey, jom kita naik atas. Kita cari punca air. Ini punca air ni macam tadi lah, macam video aku tunjuk mula-mula ni. Kita nak pergi paling tinggi lah. Sekarang ni kami dah berada di 600 meter dari aras laut. Ini sungai ni. Ada air dia. Ini yang paling atas sekali lah. Ini punca dia. Okey, jom kita cari punca dia. Cuma punca yang kira punca air waterpoint yang paling atas sekali guys. Kita minum air yang paling atas sekali. Tadi aku dah minum air dekat bahagian 350 meter aras laut. Ini paling tinggi sekali. Ini dia. Oh, kita jatuh. Nampak? Nampak kita dah jumpa dah guys. Ini dia. Membuat-buat air dia keluar. Bang. Dia masuk yang tu. Okey, air ni keluar daripada tanah ni. Punca air. Dan anda tengok dekat bahagian atas ni dia tak ada punca air tau. So dia keluar je daripada situ. Dan di sini dekat atas ni tak ada. Air tak keluar. Okey, ni berada di 600 meter aras laut. Oh, nampak air Sekoi. Sekoi. Air dia memang betul-betul fresh, bersih, dah ditadah daripada batu-batu dan tanah-tanah ni. Oh, subhanallah, alhamdulillah. Yes, itu dia guys. Kita dah semakin hampir. Sekarang kami berada di ketinggian 650 meter aras laut. Air dah semakin kecil. Jom kita akan explore lagi. Dia dah semakin kecil. Mana punca dia? Jom kita cari. Oh, dia keluar kat sini. Wow. Okay, kita nak naik atas lagi. Mana? Okay. Ni ada lagi. Banyak guys. Punca mata air. Dan ini lagi. Dan bila kita tengok ke belakang ni, kita tengok ke belakang ni, kat atas dia ada sumber air tak? Oh, ada lagi. Wah, ni dia lagi. Okey guys, ni dia. Jom kita cari. Ni ada lagi. Last. Atas ada lagi tak? Sini tengok. Dia. Ini dia guys. Air ni saya datang daripada hujung atas tu. Ni ada terowong air. Saya datang ni daripada bukit lah. Oh ni. Okey. Aku rasa ni yang paling ujung sekali. So sebenarnya guys, kalau musim kemarau, air ni biasanya tak akan keluar tau, mata air ni. So dia akan keluar di bahagian bawah-bawah tu, yang tadi yang aku dah discover tadi. So sebenarnya banyak water point yang kita boleh anggapkan macam akar lah, akar tunjang. Akar tunjang daripada ujung-ujung akar tu adalah water point, sumber air. Dan dia akan bergabung menjadi sungai yang besar. Ini dia. Ini guys.
Kalau kita tengok dengan atas tu ni tak ada apa tau. Okey, aku akan panjat atas. Nak tengok mana datang air ni. Air kena ikut situ. Okey guys, aku akan ikut situ. So air tu daripada situ tadi. Okey, kita akan naik atas. Kita tengok mana punca air ni. Dia. Ni daripada pokok ni, bawah ni dia mengalir ke batu tadi. Dan bila kita tengok bahagian atas ni, dan dia dah tak ada. Okey. Ini dia. Pokok ni guys. Dan air tu mengalir bawah pokok ni. Pokok ni tadi, batu tadi. Okey. Kalau kita tengok sini, bahagian ni dah tak ada air dah. So itulah punca last kali guys. So misi kami berjaya. Kami dah dapat jumpa punca air yang paling atas sekali. Apa perasaan anda? Seronok belajar pasal mata air. Saya seronok dapat belajar tentang punca air yang paling terakhir sekali dan paling teratas sekali. Alhamdulillah guys, kami berjaya. Setelah berapa jam guys, tengok ekspedisi kami 2 jam 42 minit guys. Apabila air sungai itu besar, ia memerlukan cantuman-cantuman daripada anak-anak sungai yang lain. Itulah discover kami daripada Araski Outdoor channel. Semoga bermanfaat video ini. Jangan lupa subscribe, komen dan share video ini untuk pengetahuan kawan-kawan semua. As usual advice, keep environment clean. Buat sini. Okey, sampai dah. Okey, tamat mission kami. Checkpoint terakhir untuk ke menara atas tu. Ini dia. Jauh lagi lah. So kalau nak naik atas tu lebih kurang dalam setengah jam lagi. So kita sampai kat sini je. Ini pun dah kira 700. Kita kena jalan lagi 30 minit. Tak payah, kita tak payah naik atas. Tu bawah ni. Kami nak turun. Ambil masa dalam 2 jam lah. So malam lah sampai. Dah gelap guys. So kita tunggu Ahmad buka stokin guys. Kasut dia kecil sangat. Kasut dia sempit. Jadi dia sakit dekat ujung jari kaki. Bukit ni. Tak wow. Itu dia punya cahaya dia guys. Bukit ni. Ahmad dah mengadu bila nak sampai. Masa nak tanggal sini. Hari pun dah semakin senja guys. So kami baru nak turun ni. Ini dia guys, jalan dia gelap. Saya kan jari yang nak kaki langsung. Kami dah ada all light ni dapat membantu lah. Ini sundulan-sundulan babi yang fresh ni. Waktu senja ni adalah waktu aktif untuk babi hutan menyundul mencari makanan. Lagi cendawan kami jumpa. Nampak ni pelik sikit cendawan ni. Besar-besar. Kami dah berjaya keluar daripada hutan ni. Ni ada air sungai. Ini kami jumpa buah senduduk bulu ya. Buah ni boleh makan untuk survival. Ni yang warna ungu tu. So buah ni kena ingat sekali kita makan kita tak boleh lebih daripada 3-4 biji lah. Senyap dan sunyi je. Kita tengok kata.
Bandaraya Ipoh guys, waktu malam. Saya ingatkan sungai ni datang daripada air mata yang dia besar tu. Macam satu lubang keluar besar dulu. Padahal tak, dia daripada kecil tu, dia daripada banyak-banyak tempat dia sambung laluan sampai dia besar. Macam tu lah. Jadi pada hari ini kita discover banyak mata air kan, dia sambung-sambung tu yang dia menjadi sungai yang besar. Ini 400 lumen dan aku akan boost ke 1500 lumen guys. Tengok terang. Nampak tu. Woi, terang tu pak. 1500 lumen ni. Siapa nak beli lampu OLED ni, aku ada sertakan link di dalam video description ni. Jangan lupa subscribe sekali guys. Senang kita nak mendaki malam. Nak kena gigi dengan pacat. Tak rasa apa-apa pun. Hanya kami saja yang ada dalam hutan ni guys. Tu dia. So kalau nak buat night hopping pun kami rasa malas lah, sebab kami nak balik awal, nak balik cepat. Tu dia spider. So dalam night hopping kami sebelum ni, kami jumpa ular kapak kan, stick insect. So kalau kita nak night hopping kat sini pun okey juga, tapi tak apalah, lain kali lah. Okay guys, sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum.